Ya, Alhamdulillah pada petang ni Kayak Dahagi bersama-sama dengan anak yatim daripada Teratak Rahmat. Ini Ustaz Ihsan, Ya. Yang menjadi salah seorang daripada orang yang menguruskan Teratak Rahmat. Jadi bolehlah tuan-tuan untuk memberi sumbangan kepada Teratak Rahmat, dan saya minta sedikitlah ulasan daripada Ustaz untuk sama-sama kita bantu. Terima kasih kepada Ustaz yang mengurus Dahagi Kayak ni. Kami Pusat Jagaan Anak Yatim dan Miskin Teratak Rahmat. Kita beroperasi di Dewan Persatuan Al-Islah Mata Air. Jadi kita dikendalikan oleh pendaftar di bawah JKM, dan tenaga penggerak kita tu adalah daripada sukarela lah. Jadi tuan-tuan perempuan yang mana Allah berikan kelebihan dari segi wang ringgit, kemampuan, jadi kita alu-alukan lah untuk kita menyumbang kepada Teratak Rahmat. Mudah-mudahan insya-Allah dengan yang demikian itu dapat memberi manfaat untuk kebajikan anak-anak ini di masa hadapan insya-Allah. Dan segala perhatian tuan-tuan perempuan saya ucapkan dengan jazakumullah khairan. Baik, terima kasih Ustaz kerana sudi bawa anak-anak yatim sama-sama dengan Kayak Dahagi pada petang ini, dan kami pun rasa sangat berbesar hati, sangat berbangga kerana dapat memberi sumbangan kepada anak yatim. InsyaAllah kita jumpa lagi Ustaz. Ya, baik. Jazakumullah khairan.